Kerajaan menggalakkan lebih banyak syarikat pengendali pengangkutan awam menawarkan promosi menarik kepada pengguna yang mahu pulang mengundi 9 Mei ini. Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai berkata, inisiatif seperti itu amat disokong kerajaan memandangkan usaha itu akan memberi keselesaan dan kemudahan buat rakyat. Katanya ia juga menggalakkan rakyat menunaikan tanggungjawab mereka kepada negara.